Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. So hari ni kita nak masuk chapter 12, chapter terakhir iaitu capital budgeting. Okay so this this chapter actually uh, quite easy cuma ada banyak sikit calculation lah. Okay, so kita ada tiga subtopik. Yang pertama, kita nak bincang berkenaan dengan uh, the concept lah of capital budgeting. Second is capital budgeting process. And then yang third one is capital budgeting techniques. Okay, so calculation berada di subtopik yang ketiga. So, apa yang kita kena highlight adalah payback period, net present value dan IRR. Right? Okay, so konsepnya senang saja. Saya tak nak baca dekat sini. So, konsepnya uh, first, um, Capital budgeting ni berkenaan dengan macam mana kita nak allocate kita punya budget tu lah ha, sama ada kita nak tengok ha, cash flow yang kita dapat generate daripada projek yang kita buat so projek ni boleh jadi macam-macam eh. projek ni boleh jadi macam-macam so kita tengok kat sini projek ni boleh jadi replacement punya projek for example kita dah ada mesin kita nak tukar mesin yang baru ha, disebabkan oleh ha, faktor teknologi yang baru ke apa ke, kita nak tukar mesin yang baru Okey, so yang tu kita panggil sebagai replacement punya projek. Yang kedua, expansion punya projek. Yang ni daripada satu mesin, kita nak tambah mesin sebiji lagi jadi dua biji ke ataupun nak tambah banyak ke. Okey, and then uh, yang third one ni adalah yang special lah, new project. Memang kita tak pernah buat lagi sebelum ni, kita nak develop projek yang baru. And then uh, yang keempat, project required by law. Uh, yang ni disebabkan oleh undang-undang apa ke, kena ada satu mesin untuk kita Produce kita punya produk. So yang ni project required by law lah. Okay. Uh, okay itu jenis-jenis project. So rasanya untuk untuk FIN 242 ni kita fokus kepada uh, new project ialah. Uh, new project. Yang lain tu uh, replacement expansion tu kita akan bincang dalam FIN 320 masa semester keempat nanti. Okay. Uh, forms of capital project. Okay project ni dia ada dua jenis. Uh, bila bila melibatkan banyak projek, yang mana setiap projek tu kita kena pilih which project is the best, right? Okay, so kita kena consider dua faktor nih uh, forms ni jenis. Okay, yang pertama independent project. Independent project ni adalah projek yang mana tidak saling berkait. And then kita kalau dua dua uh, contohnya kita ada dua projek, kita ada dua projek. Kalau dua-dua projek tu bagus, dapat generate income kepada company, generate profit kepada company, so dua-dua kita boleh ambil. Ha, itu kita panggil sebagai independent project. Kalau dua-dua tak baik, dua-dua reject. Ah ha, okey. Okey, untuk mutually exclusive ni, kita kena pilih salah satu sahaja daripada dua. Ha, so kita kena compare between two tu. Yang mana the best. Right. So even though dua-dua menjana keuntungan bagi pihak syarikat, kita kena pilih satu je yang mana profit yang paling tinggi. Obviously macam itulah. Okay, so you kena uh, dalam soalan dia akan mention independent project ataupun mutually exclusive. So, uh, biasanya mutually exclusive lah. Okay, uh, yang ni teknik yang kita nak kira uh, ada beberapa caralah untuk compare between project, which project is the best, right? Okay, so uh, before kita nak calculate tu, kita kena ada dua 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 dua, dua teknik umum, uh, pecahan umum. Eh. Yang pertama non-discounted cash flow method, yang kedua discounted cash flow method. Bila kita sebut kenaan dengan discounted cash flow method ni, uh, dia melibatkan time value of money. Right, contohnya income yang kita generate tahun depan, nilai dia sekarang berapa? Right, so bila sebut pasal discounted, dia melibatkan time value of money. Bila uh, non-discounted maknanya tidak melibatkan time value of money. Ah, uh, it's simple as that. So under non-discounted kita ada dua saja fokus kita kat sini, which is payback period and average rate of return. Under uh, discounted cash flow method pula kita ada dua juga, net present value dengan IRR. Right, uh, internal rate of return. Okey, kita tengok contoh. Uh, to illustrate the capital budget technique, consider the following project. Kita ada dua project. Project A dengan project B. Okey, kalau kita tengok table tu, uh, year zero tu maknanya pada permulaan project. Uh, year zero tu kan permulaan project. Untuk project A, kita kena keluarkan modal sebanyak 200000 Manakala projek B kita keluarkan modal sebanyak 120,000. Yang 100,000 dengan 120,000 ni sebenarnya kalau kita dalam bahasa finance kita panggil sebagai initial outlay, uh, duit yang kita keluarkan. Alright. Okey, untuk projek A, uh, untuk tahun pertama jika kita lakukan projek A, kita akan dapat cash flow sebanyak RM30,000. Manakala tahun yang kedua RM30,000, tahun ketiga RM30,000, tahun keempat RM30,000, tahun kelima pun RM30,000. So every year dapat RM30,000 selama 5 tahun. Right. Manakala projek B tahun pertama kita dapat RM20,000, tahun kedua dapat RM30,000, tahun ketiga dapat RM40,000, tahun keempat pun RM40,000, tahun kelima RM50,000. Okay. Untuk projek A kita panggil dia sebagai annuity. Right, kalau you refer back kepada time value of money, A tu adalah annuity, maknanya dia punya cash flow sama every year. Manakala projek B, dia punya cash flow tak sama every year. Ada 20, ada 30, ada 40, ada 50. So, yang ni dia bukan annuity. So, yang ni untuk projek A dengan projek B ni, ada kemungkinan uh, calculation dia, cara calculate tu berbeza sedikit lah. Okay. Okay, tak apa yang tu. Okey, first kali kita nak tengok under non-discounted method, kita nak tengok payback period. Okey, apa maksud payback period? Payback period ni maksud dia sebenarnya bila kita akan dapat balik modal yang kita keluarkan. Uh, kalau kita patah balik tadi, untuk projek A kita keluarkan RM100,000. Bila kita akan dapat balik RM100,000 tu kan? Manakala projek B kita keluarkan modal sebanyak RM120,000. Bila kita akan dapat balik RM120,000? Uh, itu maksud payback period. Okay. So, rumus untuk payback period uh, kat bawah tu, uh, payback period equal to initial outlay which is modal yang kita keluarkan tolak dengan submission of cash flow. Okay. Okay, untuk projek A dulu. Okay, untuk projek A, jika projek tersebut annuity, so, uh, for example macam projek A ni, calculation dia untuk payback period dia very easy which is initial outlay divided by NWT. So modal yang kita keluarkan 100,000 bahagi dengan 30,000 NWT every year. So kita dapat 3.33 year ataupun kalau kita convert 0.33 itu convert into month 3, uh, 3, year and 4 month. Right. Tapi untuk soalan final 3.33 pun dah cukup lah tak perlu convert into month eh. Okey, manakala untuk projek B tak boleh calculate macam projek A sebab projek A annuity senang saja. Projek B ni dia special sikit. okey. So initial outlay 120,000 tolak dengan okey. Kalau kita tengok balik yang ni, tahun pertama untuk projek B kita dapat 20,000. So still lagi tak tak sampai 120,000. Tahun kedua dapat 30,000 so 20 tambah 30,000 dapat 50,000 so tak sampai lagi 120,000 tahun keempat 50,000 tadi tambah 40,000 dapat uh, 90,000 so still lagi tak cukup 120,000 ok tahun keempat ok 90,000 tambah 40,000 dapat 130,000 so sudah melebihi kita punya initial only maknanya kita punya payback period berlaku di antara tahun ketiga hingga tahun keempat di antara satu je lah 3 point something, right? Okay, so calculationnya nya RM20,000 tambah RM30,000 tambah RM40,000, so dapat RM30,000 lagi tak cukup Right. untuk dapatkan RM120,000 so 3 year kita start dengan 3 year 3 3 tahun, ambil baki yang tak cukup lagi RM30,000, bahagi dengan uh, cash flow untuk tahun yang keempat, which is RM40,000 right? Uh, 30,000 yang tak cukup lagi tu bahagi dengan cash flow tahun yang keempat 40,000. So kita dapat jawapan dia 3.75 years. Ataupun 3 year 9 month lah. So kalau kita compare kat sini, projek A dia punya modal tu datang balik pada 3 tahun, 3.33 tahun. Manakala untuk projek B 3.75. Maksudnya projek A lebih singkat masanya untuk dapatkan balik modal. So kalau projek A dengan projek B ni independent punya projek, asset both lah, uh, maknanya ok lah 2-2, 3 tahun je kan ok, tapi untuk mutually exclusive, which is kita kena pilih salah satu daripada ni A atau B, so obviously kita akan pilih A, sebab masa dia lebih singkat, ok so that one is payback period next is uh, net present value, MPV ok, net present value ni dia under discounted uh, discounted Capital budget technique lah. Which is kita melibatkan time value of money. Alright. Okay. So decision dia untuk net present value ni senang je. Kalau positif maknanya untung. Kalau negatif maknanya rugi. Alright. So calculationnya adalah net present value equal to present value of cash flow minus initial only. Ingat je rumus ni. Okay. Okay okay advantages dengan disadvantages you boleh pause and then baca lah uh, so takde masalah lah okay so calculationnya, nya uh, untuk project A dahulu uh, which is project A ni annuity so RM30,000 kita dapat every year times dengan PVIFA kita nak present value kan dia tapi disebabkan dia annuity kita pilih PVIFA which is uh, uh, 10% ni dia akan bagi which is cost of capital 10% dalam soalan dia akan bagi Uh, and then 5 years. So kalau tengok dalam table tu PVFA uh, 10 10% 5 years which is uh, 3.7908 lah. Okay, so 30000 times dengan 3.7908 and then jangan lupa minus dengan initial outlay which is 100000 untuk projek A. So kalau kat sini kita tengok jawapan dia RM 13724. So nilai dia positif. Kalau nilai dia positif maknanya projek tersebut menguntungkan, kan? Okey, kita tengok projek B pula. Okey, uh, projek B pula. Okey, so yang ni kita tak boleh kira one shot macam projek A. This one kita kena kena calculate one by one. Right, uh, for example, present value of cash flow di minus dengan initial OLA. Okey, so untuk tahun pertama which is cash flow projek B tahun pertama RM20,000 kali dengan PVIF 10% one year which is kalau kita tengok on the table adalah 0.9091 plus cash flow tahun yang kedua which is 30,000 times dengan PVIF 10% 2 years All right 2 years which is kalau kita tengok on the table 0.8264 plus cash flow tahun yang ketiga 40,000 times dengan PVIF 10% 3 years uh, 7513 plus dengan dan seterusnya lah sampai tahun yang kelima and then jangan lupa last kali tu you kena minus initial OLE. so initial OLE for this project is 120000 so total up everything 131391 minus 120000 so we get RM11,391 ok so this project also provide positive profit which is 11391 Right uh, so this one also positive so which is uh, profit lah for the company eh yeah. so kalau kita nak compare project A dengan project B ha uh, kita patah balik project A untung dia 13704 project B untung dia 11391 so project A lebih menguntungkan daripada project B lah ok so if project A and B ini independent project kita terima dua-dua sebab dua-dua profit right Okay, untuk mencuri eksklusif, obviously kita kena pilih projek A. Sebabnya projek A dia punya profit lebih besar daripada projek uh, projek B. Okay, so this one is net present value. Okay, next is IRR. This one is quite difficult. Uh, okay, tapi tak apa kita tengok. Uh, So, IRR ni kita nak cari cost of capital tadi. Kalau soalan uh, net present value tadi, dia bagi cost of capital 10%, right? Uh, what if kalau dia tak bagi 10% tu? Haa, uh, 10% tu. So, kita kena cari sendiri. Okay, so, rule dia ataupun decision dia senang saja. Jika IRR lebih besar daripada cost of capital, which is 10% tadi, maknanya projek tersebut menguntungkan. Kalau IRR tu lebih rendah daripada cost of capital, kita dapat less than 10%, maknanya kita reject projek tersebut. Okay, so calculationnya present value of cash flow equal to initial only. Okay, so ini boleh baca sendiri, advantages and disadvantages. Okay, calculation dia. Okay, untuk IRR ni kita boleh calculate untuk projek A saja, untuk annuity saja. Untuk projek B sebenarnya kita tak boleh kira sebabnya dia punya cash flow tak sama every year. So untuk projek B dia kena guna some sort of uh, financial calculator lah which is advance punya calculator. Tapi untuk calculator yang biasa seperti ni memang uh, projek A je lah kita dapat kira eh. Okay, so konsepnya senang saja. Uh, dia start dengan kosong sebab apa? Sebabnya bereven right. Uh, kosong equal to present value of cash flow minus initial outlay and then initial outlay tu dia bawa ke kiri. So initial outlay equal to annuities of cash flow times dengan PVIFA IRR N. Uh, IRR tu kita yang kita nak carilah. Ha uh, N tu dah adalah 5 tahun kan. So initial outlay untuk projek A adalah 100,000 and then annuity dia every year adalah 30,000 times dengan PVIFA IRR 5 years. So 30,000 kita bawa ke kiri so 100,000 bahagi 30,000 kita dapat 3.333. Right. Okey, so yang ni you kena tengok dalam table PVIFA pada tahun yang kelima 3.33 tu berada kat mana. Kalau kita tengok dalam table tu uh, PVIFA uh, 3.33 tu dalam tahun kelima berada di antara 15% dan 16%. Right ok ok so cara nak menyelesaikan uh, kalau kita tengok dalam table tu 15% kita dapat 3.3522 uh, and then 16% tu kita dapat 3.2743 so tak ada yang exactly 3.3333 tu kan so untuk calculate ni kita dah bincang dalam time value of money itu which is 15% kita start dengan nilai yang paling rendah 15% tambah dengan beza yang first kali dengan 3.33 sorry beza ok Uh, 3.3522 minus 3.3333 so kita dapat 0.0189 bahagi dengan 3.2743 minus, uh, sorry 3.3522 minus 3.2743 so kita dapat 0.0779 and then uh, 16-5 tu 1 so tak perlu letak pun tak apa so kalau kita kira dapatlah 15.24% Okay, so please refer back kepada Time Value of Money punya chapter lah. Ha. Uh. So IRR berada uh, I, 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 IRR untuk projek tersebut adalah 15.24% which is greater than 10% lah kita punya cost of capital yang asal. So mana projek tersebut menguntungkan. Okay. Untuk projek B uh, memang uh, susah lah. Uh, lagipun dalam soalan final pun dia tak ada tanya. Okey. Uh, memang kena buat try and error lah. Okey, so uh, untuk payback period uh, kita punya uh, projek A 3.33, projek B 3.7 something tadi. Kalau tak silap saya, so kita pilih projek A and under NPV pun uh, dia punya profit lebih tinggi. Uh, berbanding dengan projek B So kita choose projek A And then IRR pun sama jugalah Tapi IRR untuk projek B sebenarnya tak perlu kira Memang susah Alright. Okay so itu sahaja daripada saya Untuk chapter yang terakhir ni InsyaAllah kalau ada masa nanti saya akan buat tutorial Untuk uh, question ni lah Okay wa taufiq wa daya Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh